Cuba minum Vitagen. Orange Vitagen. Mango. Ada orang cakap putih paling sedap. Tak sedap pun. Hijau tak ada? Ni ada hijau. Kenapa hijau ni letak pack sekali dengan warna lain? Hijau paling sepi, orange ni cokel mana? Nak minum apa lagi eh? Cuba makan sushi. Ni cukup ke? Tempura ebi, spicy futomaki, inari takoyaki, tempura ebi roll, cheesy ebi, inari sabah teriyaki, aburi kanifumi, inari tempura, aburi ebi, inari lobster, sabah teriyaki, unagi, inari calamari, grey calamari, inari spicy tuna, futomaki, inari salmon mayo. Nak makan apa lagi ya? Makan makanan Familymart, Oden. Puding original. Sekejap, minum air dulu. Mesan chicken slice. Kasih 3 segi. Macaroni and cheese. Makan apa lagi?